Memang penubuhan Fakra semua dekat di hati saya kerana Allahyarham ayah saya pada 1 April 1966 telah menubuhkan Fakra dengan nama Lembaga Pemulihan dan Penyatuan Tanah Negara. Allahyarham Tun Razak pernah menubuh dan saya memetik ucapan hasrat menubuhkan Fakra adalah untuk memberi peluang pekerjaan kepada beliau-beliau dan keluarga mereka dengan pembukaan tanah untuk diusahakan. Dalam mengorak langkah ke hadapan, kita perlu memberi perhatian pada pertama, program peningkatan pendapatan peserta. Sehubungan dengan ini, maka program keusahawanan yang dijalankan oleh Felda berhak menubuhkan tabung pinjaman projek ekonomi, nak memulakan perniagaan ataupun mau mengembangkan perniagaan masing-masing telah pun dimulakan pada tahun 2009 dengan jumlah dana sebanyak RM6 juta. Kini selama 1,100 usahawan telah dibantu. Perkara kedua yang saya nak tekankan di sini, nilai import bahan makanan kita semakin setahun semakin meningkat. Maka saya ingin mengumumkan bahawa kerajaan mahu supaya Felkra menjadi salah satu daripada penyumbang utama dalam industri food security negara, khususnya dalam bidang pengeluaran daging halal, ayam dan juga tanaman-tanaman yang lain. Perkara yang ketiga saya nak tekankan, bermula pada awal tahun 2017, Felkra berhad akan merealisasikan bidang perkongsian dengan syarikat Sain Dabi Plantation Sinan Berhad di mana kedua-dua pihak bakal meroka perkongsian sinergi. Kali yang keempat, projek tanaman mangga harum manis. Felkra Berhad telah mengadakan kerjasama dengan pihak Unimap University Perlis Holdings Berhad di bidang transfer teknologi yang mengaplikasi sepenuhnya kaedah terkini iaitu greenhouse ataupun teknologi rumah hijau. Cara yang kelima, maka saya ingin mengumumkan bahawa Felkra akan memberi pengurangan baran balik pembiayaan PTPTN pada kadar 20% atau RM4,000 daripada jumlah sebenar anggaran RM20,000 bagi yuran pengajian untuk setiap pelajar.